Penyedia platform crowdfunding equity terbesar di Asia Tenggara, Crowdo, telah melancarkan operasinya di Malaysia. Pengasas dan ketua pegawai eksekutifnya, Leo Shimada, berkata setakat ini terdapat kira-kira 700 syarikat tempatan yang mendaftar dengannya. We specifically target high-growth companies in consumer-facing industries. And the reason for this is because we two reasons. One is because these are usually the sectors which embrace equity crowdfunding quickly in other markets that we look at. And secondly, because these are the businesses which are so important to economic growth here in Malaysia as well. Crowdfunding equity menyokong syarikat permulaan untuk berkembang dan merupakan platform terbaik untuk mengumpul dana. Pelabur berminat boleh mendapatkan senarai dan maklumat profil lengkap syarikat yang mendaftar dengan nilai pelaburan minima RM3,000 dalam bentuk equity. Crowdo yang mempunyai pengalaman luas dalam keusahawanan dan pelaburan permulaan telah membantu projek di 6 benua meraih dana daripada 70 negara seluruh dunia.